Cakap lagi sekali. Saya pun memang cakap. Nak jumpa, nak saya telefon pasal apa? Blok nombor tu saya. Setiap kali saya tengok pasal apa takut. Saya tak ada blok. Saya tak ada blok. Cuma saya banyak kerja. Abang saya sip bang. Tak tertipu lah. Tapi bila keluar pun tak apa. Tak apa. Sekarang ni, abang kata Habia. Saya pun dah dengar isi saya lah. Tak ada apa-apa. Dah kerja. Tak apa lagi. Dia nak rasa. Cakap lah. Eh, cakap lah. Budak-budak bang. Cakap, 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 cakap. Orang pun dah clear. Cakap, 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 ha, cakap, cakap, cakap. Bukan budak, cakap. Kalau budak kita kena. Jangan sentuh saya, okey? Oh, tu, sebab tu dia tak lepas benda tu. Dia nak pukul. Kalau nak fight, jom fight. Okey, bang? Kalau betul nak. Okey, ini Fauzi. Saya pun cakap, Lek. Saya cakap sekarang, okey. Ini Fauzi dah lepaskan aku dengan talak tiga. Dah tak suka. Dan ini Fafa yang hampa rasa janda. Masih bini orang. Jadi sekarang, dan ini laki Fafa. Abang, ambil telefon saya, bang.